Polis Selangor berpuas hati dengan tahap kepatuhan yang ditunjukkan rakyat terutama dari negeri itu sejak pelaksanaan PKPB. Ini dalam usaha memutuskan rantaian COVID-19. Jurucakap khas Op COVID-19 Polis Selangor, ACP Muhammad Yazid Muhammad Yu menjelaskan tahap pematuhan orang ramai di Selangor adalah 93%. Sehubungan itu, orang ramai disaran terus kekal mematuhi dan membiasakan diri dengan norma baru yang disarankan kerajaan. Bagi mereka yang akan melakukan pergerakan rentas negeri yang bermula semalam sehingga 10 Mei ini, beliau sarankan agar mengikut jadual yang telah ditetapkan pihak berkuasa. Sebanyak 92 amaran dan 4,760 nasihat telah diberikan bagi tempoh semalam sahaja. Untuk sekatan jalan raya, bagi tempoh PKPB ini, hanya 11 lokasi SGR saja yang masih lagi aktif untuk membuat sekatan jalan raya. Dan jumlah pemeriksaan kenderaan untuk semalam saja sebanyak 14,367. Tiada tangkapan dibuat. Okay. Bagi PKPD, Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan. Lokasi masih lagi di dalam daerah atau IPD Gombak dan masih kekal 4 zon sahaja. Tambah beliau, pemerhatian dan kajian di sepanjang lebuh raya dan jalan Persekutuan sehingga kini mendapati pergerakan kenderaan lancar dan keadaan lalu lintas di lokasi berada di skala 1 iaitu 20 hingga 30%. Pihaknya juga telah berjaya menguruskan penghantaran pulang 41 orang pelajar Universiti Putra Malaysia ke Sarawak dan telah menerima 287 pelajar yang tiba dari Kuching. Mereka kini dikuarantin di Institusi Pendidikan Guru IPG Kampus Pendidikan Islam Bangi.